عمران مسلیا ملی قاضی را مخان لال تو مدل قاضی هی. اگر معلوم واری نه یه بیت. مرالی مرنور. قرآن لجندی نبی ماره بیر مرنی در. آن بیر مهری ویلارو میری معلوم واری نه. جندی نبی ماره ریشیا مدت پریان نگر بیتی وای کنده. یه داده. Asar Nabi, bukan wasat Nabi. Fa asar Nabihi jam'a, fa asar Nabihi naqa, fa wasat Nabihi jam'a. Jadi Nabi mai. Ingin eh, saya ada perlu, ada apa? Entah. Ini boleh kata, ipa jadi Nabi mai orang itu. Nampak ini mana? Kasar bod kahwia irna abra muslia, abra mengadil panjang petal. Tanjul erma abra gadilum kudi istana ada. Ippe rende nabi marin, kerana ini unne jamaat nabi itu unne kamiti nabi. Kerana kamiti tirmani cial pinne, bodi ayat ibnu adi yadir baraya sahaja lah. Jamal bodi kudi tirmani jamaat tirmani cial. Berikan mandi pagi beti kita naik berjalan itu, dan ini yang kita cila, barangan kita ada cila naik kita naik tu nanti, ini hari ini kita itu waktu mana ya, kali ya orang orang asal kita kali ulang tahun tu sehingga orang kita ramai, yang terusin pergi kita kali tu, zaman itu no alanggil kami juga. Syariat itu yang tidak ada orang terikari untuk tirmani ke dalam mila. Ini aja kari yang berembol, nikah, fasih, talak, ini adalah peristiwa berembol. Nikah yang beri kita sama dici, cerca berembol. Adalah nama itu pada esok cerca berembol. Ya terima pertama tirmani cikgu. Inilah yang kami bersyukur. Nenek musim panas, nenek warna nikah ini, nak bunyi, apa ini, apa marilla, apa marilla, hari korai tu beram, baru mungkin, kalau hari kita ni nanti macam tu, ni apa?